Tuan-tuan dan puan-puan, telah selesai kita di poin yang pertama, kedua dan ketiga. Kita pun telah berjaya membuat pembelian dan hantar barang kita pergi ke warehouse MyWall tu sendiri. Sekarang ni, apa yang perlu kita lakukan di dalam langkah yang keempat? Step yang keempat adalah kita perlu create parcel. Tujuan kita create parcel ni adalah kita nak bagi tahu, kita nak alertkan warehouse MyWall bahawasanya kita telah membeli barang daripada Taobao ataupun Alibaba ataupun 1CA8 yang kita nak bagi tahu diorang yang barang kita akan tiba ke warehouse MyWall tu sendiri. Baik, jadi saya sebutkan tadi, klik dekat parcel dan anda perlu create new. Klik create new. Okey, kita perlu masukkan details produk yang telah kita beli tadi. Okey, sekarang ni seperti mana tadi saya tunjukkan, saya telah membeli phone holder. Phone holder di dalam kategori normal goods. Okey, apakah sensitive goods? Kalau anda tak pasti sensitive goods tu apa, anda perlu pergi dekat bahagian price list. Pergi saja dekat bahagian price list, anda akan lihat senarai item yang dikategorikan sebagai sensitive goods. Jangan buat kesilapan di dalam part ni. Kalau anda beli barang-barang kopi ataupun barang-barang ada enjin, barang-barang ada bateri, ianya termasuk dalam kategori sensitive goods. Baik, kita pergi dekat create parcel. Saya akan create parcel saya kategori normal goods, Taobao airway bill. Okey, maklumat-maklumat ni kita nak ambil dekat mana? Tuan-tuan, pergi balik dekat Taobao. Okey, baik. Selepas tuan-tuan membuat pembelian di Taobao, selepas sehari ataupun dua hari, pihak Taobao akan update kepada kita status barang yang telah kita beli. Okey, biasanya dia akan mengambil masa 24 hingga 48 jam untuk barang yang kita beli tu dia ship out, untuk dihantar keluar, untuk hantar ke warehouse kita. Klik dekat I Taobao, bought baby. Bought baby. Okey, baik. Saya tunjukkan contoh barang yang telah saya beli. Baik. Ini barang yang telah saya beli. Baik, saya nak refresh. Saya perlu refresh sebab saya nak copy perkataan dalam bahasa Chinese. Okey, sebab tengok information yang dia nak adalah pertama Taobao airway bill number, logistic company, product name. Okay, baik. Product name kita perlu copy dalam bahasa Cina. Senang je. Dengan keluar macam ni, copy dalam bahasa Cina. Copy saja. Panjang pun tak ada masalah, copy. Dan anda perlu paste dekat sini. Taobao airway bill number dengan logistic company pula, nak cari dekat mana? Baik. Translate balik ke bahasa Inggeris. Tekan dekat order details. Tekan dekat order details. Bila kita tekan dekat order details, dia akan keluar information seperti ini. Okay. Order status, transaction successful. Ada logistic company. Copy juga dekat sini. STO Express. Okay, logistic company. STO Express. Taobao airway bill number ni maksudnya tracking number daripada seller. Dan tracking number untuk tiba ke warehouse kita. Dia macam tracking number pun laju itulah, samalah. Okay, saya beli item 1 unit. Harga dia, okay, saya tak ingat berapa harga dia. Kita pergi balik kepada barang yang telah kita beli, 36.8 RMB. Pergi dekat MyWow, tekan 36.8. Okay, so 36.8. Ini kalau kata anda nak letakkan apa-apa remarks supaya pihak admin kita alert, anda boleh masukkan kat sini. And then, apa yang anda perlu lakukan, anda perlu masukkan gambar produk tersebut. Okay, senang saja. Pergi dekat bahagian produk. Siapa yang menggunakan MacBook ataupun phone, anda boleh just print screen sahaja. Anda perlu print screen sahaja, pilih mana-mana gambar yang ada dekat sini, ada banyak. Jadi, contoh, okay, saya pilih gambar ni lah. Sekarang ni saya menggunakan MacBook, jadi saya hanya perlu print screen. Kalau kata anda menggunakan laptop ataupun PC jenis lain, anda boleh menggunakan snipping tools. Anda gunakan snipping tools. Ianya diceritakan lebih lanjut dalam buku manual menggunakan aplikasi MyWow. Baik, sekarang saya nak upload gambar yang telah saya print screen tadi. Okey, mana gambar tadi? Okey, dapat. Dekat itu, okey. Baik, kemudian apabila dah selesai, maklumat semua sudah complete, langkah yang terakhir yang perlu dilakukan adalah submit.
submit dan statusnya telah berjaya. Okey tuan-tuan. Jadi seterusnya nak tengok status barang anda, pergi balik dekat dashboard. Okey, dan anda perlu tunggu. Perlu tunggu sahaja sehingga status barang anda tiba ke warehouse MyWow tu sendiri. Okey tuan-tuan dan puan-puan, okay, baik. Ini adalah status barang yang telah saya beli. Okey, dia dah update dekat sini. Okey, baik. Saya tunjukkan contoh. Okey, salah satu barang yang telah saya beli di Taobao. Okey, dekat sini untuk makluman anda, kalau anda tengok dekat bahagian status, terdapat 4 jenis status yang akan ditunjukkan oleh website Taobao tu sendiri. Yang pertama adalah waiting. Waiting ni membawa maksud barang anda belum sampai ke warehouse MyWow lagi. Apabila barang telah tiba ke warehouse MyWow, status waiting akan berubah kepada arrive. Status waiting akan berubah kepada arrive. Kemudian, selepas arrive, kita akan create shipment dekat tepi ni dan status tu akan berubah lagi kepada processing in shipment. Okey, jadi processing in shipment tu maksudnya pihak MyWow nak verify payment yang anda telah lakukan, dan selepas anda telah melakukan payment dan pihak MyWow telah verify payment yang telah anda lakukan, status yang terakhir yang akan ditunjukkan adalah ship, menunjukkan barang anda sedang dalam proses dihantar pergi ke Malaysia. Okey baik, itu sahaja untuk poin yang keempat. Saya akan tunjukkan poin yang kelima. Kita jumpa di poin yang kelima.